Tan Sri Said Mohtar Bukhari, seorang bilioner Melayu yang ke-13 terkaya di Malaysia. Beliau dilahirkan pada 12 Disember 1951 di Kampung Hutan Keriang, Alustar, Kedah. Pada awalnya, beliau telah pun terlibat dengan aktiviti perniagaan sejak alam persekolahan. Masa persekolahannya turut dibahagikan bagi membantu ibu bapanya berniaga sayur dan daging di pasar. Tan Sri Said Mohtar terpaksa berhenti daripada pengajiannya di sekolah beberapa bulan sebelum menamatkan tingkatan 5 kerana kekangan wang yang berpunca daripada wabak penyakit Foot and Mouth Disease FMD yang telah menyerang perniagaan lembu ayahnya. Walau bagaimanapun, itu tidak mematahkan hasratnya untuk memulakan bisnes sendiri dengan bermodalkan wang simpanannya sebelum ini. Pada awal kariernya, beliau memulakan perniagaan dengan bisnes pengangkutan, diikuti perniagaan beras dan gula. Pada kemuncaknya, beliau berjaya merubuhkan beberapa buah syarikat yang mana sebilangan besar ialah konglomerat yang menaungi beberapa buah syarikat di Malaysia, iaitu MMC Corporation, DRB Highcom dan Tradewinds Groups. Operasi MMC merangkumi beberapa sektor seperti pelabuhan, logistik, pembinaan dan kejuruteraan. Antara syarikat yang bernaung di bawah MMC Corporation ialah Zelan Berhad, Gas Malaysia, Pelabuhan Tanjung Pelepas dan Senai Airport. DRB Highcom adalah gergasi automotif yang juga menaungi beberapa buah syarikat lain seperti Proton Holdings Berhad, Honda Malaysia Sendirian Berhad, Bank Muamalat Berhad, Pos Malaysia Berhad dan Puspakom. Manakala Tradewinds pula lebih menumpukan bidang peladangan dan pertanian, iaitu Padi Beras Nasional Berhad, Bernas dan Central Sugar Refinery Sendirian Berhad, CSR. Pada tahun 1996, Tan Sri Said Mohtar Al-Bukhari telah mengasaskan Yayasan Al-Bukhari atau Al-Bukhari Foundation yang telah bertanggungjawab membina dan menguruskan Muzium Kesenian Islam bernilai kira-kira RM100 juta di pusat bandaraya Kuala Lumpur. Selain itu, yayasan ini juga banyak menjalankan kerja-kerja kebajikan lain seperti penubuhan Universiti Antarabangsa Al-Bukhari, Kompleks Al-Bukhari, pengindahan Masjid Negara dan penajaan haji untuk golongan yang kurang mampu. Tahukah anda, pada tahun 2018, Yayasan Al-Bukhari telah membuka sebuah galeri tetap di Museum British yang mempamerkan seni yang berkaitan dunia Islam. Tan Sri Said Mohtar telah dianugerahkan beberapa pingat atas sumbangannya kepada negara dan masyarakat. Itu sahaja untuk video kali ini. Semoga kita lebih berinspirasi untuk memajukan diri, bangsa dan negara. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ini. Sampai jumpa lagi.